Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 12 Julai bersama saya Nazirah Syaringat dan jurubahasa isyarat Muhammad Amsyar Zamani. Kita lihat dulu tajuk utama malam ini. Adik pula meninggal dunia akibat keropok beracun. Juga dua sahabat perdagang remaja perempuan dituduh. Selepas abangnya meninggal dunia kemarin akibat memakan keropok mengandungi racun tikus, Muhammad Luth Shauki pula menyusul apabila menghembuskan nafas terakhirnya di Hospital Pulau Pinang siang tadi. Perkara itu disahkan ibunya Nur Ain Hasnuriza 25 tahun selepas melawat mangsa di ward. Menurut Nur Ain, anak bongsunya yang berumur 2 tahun itu meninggal dunia jam 1.24 tengah hari. Tambahnya, jenazah anaknya dijangka dikebumikan di kampung Banggul Berangan Labu Besar, Kedah, berhampiran pusara abangnya. Ketua Polis Daerah Kulim, Superintenden Muhammad Azizul Muhammad Hairi berkata, bedah siasat dijalankan di unit forensik Hospital Pulau Pinang. Muhammad Akil Shauki, 3 tahun, disahkan meninggal dunia pada jam 8.30 pagi ketika menerima rawatan di HPP, manakala adiknya Muhammad Luth masih dirawat di hospital sama ketika itu. Sebelum ini, polis berkata kes disiasat mengikut Seksyen 31-1-A Akta 611 berkaitan pengabaian terhadap kanak-kanak dan Seksyen 284 Kanun Keseksaan, iaitu cuai membabitkan bahan beracun. Semalam, media melaporkan seorang pekebun direman 6 hari hingga 17 Julai bagi membantu siasatan. Sebelum ini, dua beradik itu dilaporkan kritikal selepas makan keropok yang mengandungi racun tikus di kampung Padang Ubi Labu Besar. Keropok itu digantung pada pagar dawai, dikatakan dipasang pemilik kebun bertujuan meracun munyit yang mengancam tanamannya. Sementara itu, ibu bapa kepada dua beradik yang maut akibat termakan keropok mengandungi racun tikus itu kini sedang menjalani rawatan kaunseling. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Lukadisman Awang Sauni berkata Kementerian Kesihatan KKM turut memantau perkembangan pasangan itu bagi membantu memulihkan semula semangat mereka. Ibu bapa kanak-kanak tersebut sedang mendapat rawatan kaunseling untuk menenangkan keadaan. Sementara itu, katanya KKM masih menyiasat mengenai penemuan satu paket racun tikus yang dipercayai diletakkan dalam bungkusan keropok. Perkara itu juga katanya masih dalam siasatan polis untuk laporan lanjut. Datuk Lukanisman berkata demikian kepada media selepas merasmikan Kongres Penjagaan Kesihatan ASEAN kali ke-13 di Ipoh siang tadi. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini memaklumkan kepada jemaah menteri mengenai titah Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Tuanku Syed Putra Jamalulail yang tidak berkenan nama Majlis Raja-Raja digunakan dalam usaha menyokong rang undang-undang RUU Mufti Wilayah-Wilayah Persekutuan. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil yang juga jurucakap Kerajaan Perpaduan berkata, titah itu akan diteliti Perdana Menteri sebelum dirujuk kepada mesyuarat Majlis Raja-Raja minggu depan. Ini semua menjadi garis panduan untuk kita memastikan undang-undang mufti tersebut mencapai maksud dan hasrat asal. Beliau berkata demikian pada sidang media pasca mesyuarat jemaah menteri di Putrajaya petang tadi selepas beliau diminta mengulas laporan bahawa Tuanku Syed Sirajuddin bertitah tidak berkenan nama Majlis Raja-Raja digunakan dalam usaha menyokong RUU itu. Baginda dilapor bertitah demikian menerusi Mufti Perlis Datuk Dr. Muhammad Asri Zainul Abidin yang kemudian membuat hantaran di laman Facebook. Seorang wanita dan seorang remaja perempuan mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Kangar atas dua pertuduhan memperdagangkan remaja perempuan bawah umur untuk eksploitasi seks di sebuah hotel di Kangar pada 2 Julai lalu. Tertuduh Syakila Latif, 25 tahun dari Sik Kedah dan seorang remaja perempuan berusia 17 tahun dari Langkawi hanya mengangguk faham dan minta dibicarakan selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim.
Kedua-dua pertuduhan melibatkan pemerdagangan remaja perempuan masing-masing berusia 16 dan 14 tahun bagi tujuan eksploitasi seks di dua bilik berasingan di sebuah hotel bajet di Kangar sekitar jam 6.20 petang pada 2 Julai lalu. Bagi pertuduhan itu, tertuduh didakwa melakukan kesalahan mengikut Seksyen 14 Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007 dan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan. Jika sabit kesalahan, tertuduh boleh dipenjara seumur hidup atau penjara tidak kurang 5 tahun dan sebatan. Hakim menetapkan tertuduh masing-masing dikenakan jaminan RM25,000 bagi kedua-dua pertuduhan. Selain itu, tertuduh dikehendaki melaporkan diri di Balai Polis Perdekatan setiap bulan. Hakim turut menetapkan 22 Ogos depan sebagai tarikh sebutan semula kes serta memberi peluang kepada tertuduh untuk melantik peguam. Pada 2 Julai lalu, polis yang bertindak atas risikan memberkas kedua-dua tertuduh kerana dipercayai sedang melakukan pemerdagangan remaja untuk eksploitasi seks di sebuah hotel bajet. Baik, kerajaan sedia meminda akta lompat parti bagi menutup kelompongan akta berkenaan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata satu perbincangan akan dibuat antara kerajaan dan pembangkang bagi memperkukuhkan lagi akta itu. Jadi bagi saya, kalau nak pindah, tak apa kita bincang pindaan supaya siapa saja tempat ini. Biar jelas, dulu memang dia menentang. Ini ramai orang tak tahu. Kita dalam PH usul supaya dijelaskan siapa saja yang ditolak oleh parti secara automatik gugur. Dia menentang keras. Sampailah kita tolak ansur jadi undang-undang sekarang. Jadi kalau dia nak pindah, kita bincang dia elok, boleh pindah. Saya tidak ada masalah. Beliau berkata demikian sebagai reaksi kepada 6 kerusi Ahli Parlimen Bersatu yang menyokong Perdana Menteri tidak dikosongkan. Terdahulu, Datuk Seri Anwar Ibrahim menunaikan solat Jumaat di Surau An-Najah Putrajaya. Turut hadir Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mohtar. Makam Nabi Ibrahim dicabul Israel. Alhamdulillah, bertemu kembali. Pengerusi Lembaga Tabung Haji TH Tan Sri Abdul Rashid Hussein diumum sebagai penerima anugerah tokoh utama sempena sambutan Maal Hijrah peringkat wilayah Persekutuan 1446 Hijrah. Penyampaian hadiah disempurnakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar semalam. Tan Sri Abdul Rashid, 77 tahun yang juga pengasas kumpulan perbankan RHB, menyifatkan penganugerahan itu sebagai dorongan untuk sentiasa istiqomah dan terus berbakti terutama kepada masyarakat Islam di negara ini. Tabung haji ini saya harap ialah peringkat dan dia kemuncak kepada saya untuk berkhidmat kepada umat. Nah, itulah sebabnya saya sanggup, walaupun saya dah sebetulnya dah besar sebetulnya. Saya sanggup balik bekerja sungguh-sungguh untuk memperbaiki dan meningkatkan tabung haji yang untuk boleh meyakinkan kepada semua deposit dan duit mereka kepada kita selamat dan ini insya-Allah akan berjaya dan juga kita akan berteruskan khidmat tabung haji yang diterapkan cemerlang. Tokoh utama itu menerima hadiah wang tunai RM8,000, kepingan emas sumbangan Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM, plak dan sijil. Dalam majlis sama, anugerah khas turut diberikan kepada dua mualaf yang banyak menyumbang kepada usaha memartabatkan syiar Islam, iaitu usahawan berasaskan produk minuman kesihatan Hafiz Ong Jun Siong bagi kategori korporat dan eksekutif unit outreach Hidayah Center Foundation Nur Ain Sumayah Elias Sumitra Walaitam yang memperolehi anugerah kategori kategori pendakwah. Selain itu, anugerah khas kategori masjid diterima pengerusi Masjid Zaid bin Harisah, Jalan Gombak, Kuala Lumpur, Muhammad Aizul Adnan, manakala pensyarah kanan Akademi Pengajian Islam Universiti Malaya, Dr. Asmawati Muhammad bagi anugerah khas kategori ilmuwan. 4 kategori anugerah khas berkenaan masing-masing menerima wang tunai RM5,000 berserta plak dan sijil.
Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Felda tidak lagi boleh dianggap sebagai organisasi tradisional yang tertumpu kepada penghasilan minyak sawit semata-mata. Sebaliknya, ia perlu kepada perubahan jangka panjang dengan mengadaptasi teknologi mesra alam bagi mencapai matlamat ekonomi hijau. Menurut pengurusnya Datuk Seri Ahmad Sabri Chi, Felda berpotensi menjadi penyumbang besar kepada sumber tenaga boleh baharu seperti solar dan biojisim sekaligus memberi pulangan ekonomi kepada negara. Jelas Datuk Seri Ahmad Sabri, sasaran itu selari dengan konteks dunia untuk mencapai hubungan ekonomi yang lestari. Lebih-lebih lagi, Malaysia merupakan negara yang tertakluk kepada Perjanjian Iklim Paris 2015. Sekiranya untuk menuju kepada satu corak ekonomi baru, kita mestilah melihat kali ini dalam perspektif yang lebih luas. Selalu dalam dunia baru ini, tetapi if we can be the first mover ke arah penggunaan EV misalnya dalam peladangan, dalam transportation, bukan sahaja kereta biasa tetapi dalam trucking, dalam ini kenderaan-kenderaan kita, dalam perkampungan kita dan sebagainya, kita mesti memikirkan we will get that first mover advantage sebagai orang yang pertama. Felda juga katanya mempunyai kelebihan dari sudut sumber tenaga yang banyak, berikutan kapasiti tanahnya yang luas serta hasilnya yang boleh dimanfaatkan sepenuhnya. Felda dan MGB ada advantage kerana bila bercakap tentang solar, we need vast area of land. Kita bercakap tentang biomass, kita need constant supply of feedstock. Yeah? Dan supply of feedstock ni apa dia? EFB kita masuk dalam, kita cakap pasal pump kernel, pump kernel shed. Dan ini adalah demand baru yang datang memerlukan green good and green services. There will be a new era di mana demand for green good and green services ini meningkat. Dan there will be, dia katakan akan create waterfall effect. Usaha ini juga selari dengan penekanan kerajaan terhadap penjanaan tenaga baru bagi melestarikan alam. Kita ada generate biomass, biogas daripada industri yang kita terbabit. Kilang kelapa sawit kita ada menjana biogas facilities, biomass facilities. These are all opportunity, peluang kepada FGV dan juga negara Malaysia untuk mendapat lebih banyak penjanaan ekonomi dari memastikan kita dapat manipulate or exploit all these opportunities within the industry. So kita nampak peluang ni akan bertambah besar dengan penekanan kerajaan terhadap penjanaan ekonomi baru, penjanaan tenaga baru, green energy, green economy. Tambah Datuk Seri Ahmad Sabri, satu jawatan kuasa akan diwujudkan untuk mengkaji hasil perkongsian bengkel Plan Hala Tuju Ekonomi Lestari Felda pada 25 Jun baru-baru ini. Satu sesi libat urus kemudian akan dijalankan bersama kerajaan bagi plan seterusnya. Sasaran ekonomi hijau yang bakal dilaksanakan Felda juga katanya dijangka mampu memacu pertumbuhan ekonomi negara, pendapatan dan tawaran pekerjaan tanpa merosakkan sumber ekosistem dan biodiversiti semula jadi. Ia juga mengutamakan pembangunan ekonomi yang dapat melindungi sumber semula jadi, meningkatkan keupayaan sumber dan menggalakkan penggunaan secara mampan. Semua inisiatif itu jelas Datuk Seri Ahmad Sabri selari dengan objektif awal penubuhan Felda dalam membasmi kemiskinan melalui projek-projek pembangunan tanah dan aktiviti pertanian, perindustrian dan komersial ekonomi sosial, namun dalam versi yang lebih baik seiring dengan perkembangan teknologi moden. Sementara itu, sambutan Hari Peneroka Felda 2024 yang berlangsung selama 3 hari bermula hari ini disambut meriah. Penganjuran berskala besar itu membawa pelbagai aktiviti dan banyak reruai yang ditawarkan kepada pengunjung. Dan bagi merasai kemeriahannya di sana, kita bersama Muhammad Nurfahmi Zainal yang ketika ini berada di Taman Expo Pertanian Malaysia MAIPS Serdang. Silakan Fahmi. Assalamualaikum dan selamat malam saya ucapkan kepada rakan saya di studio. Terima kasih. Sekarang saya, Fahmi Zainal, kini berlintas langsung di Dewan A MAIPS Serdang.
bersempena dengan Hari Peneroka Felda. Dan sebenarnya Hari Peneroka Felda ini adalah program terbesar yang dilaksanakan dalam program Felda, dan ia menjadi wadah bagi menghargai warga peneroka Felda yang wujud sejak 68 tahun lalunya. Dan sebenarnya sambutan Hari Peneroka Felda pada tahun ini mendapat sokongan yang sangat jitu, iaitu apabila terdapat daripada 12 kementerian, agensi dan rakan strategik yang mengambil bahagian juga. Dan tak lupa juga sedang berlangsung ataupun persiapan pada jam 9 untuk Felda Berselawat. Saya harap ramai yang hadir untuk menyaksikan ramai artis tanah air seperti Intim, kita dapat Nash dan juga sebagainya. Termasuk ada slot tausiah yang akan disampaikan oleh Ustaz Badli Shah, insyaAllah. Kalau kita tengok setakat jam 8 ini, ramai pengunjung yang masih lagi hadir memberikan sokongan dan membanjiri sekitar di kawasan Maib Serdang ni. Dan alhamdulillah di sebelah kanan saya terdapat seorang ketua Jabatan Pembangunan Perniagaan Felda Hotels dan Resort, iaitu Encik Adib Muhammad. Assalamualaikum Encik Adib. Waalaikumsalam Encik Fahmi. Jadi Encik Adib, berkenaan dengan Felda Hotels dan Resort ni, apa yang menarik hati kami semua ni, atau apakah tarikan yang sebenar? Okey, terima kasih. So yang pertama sekalinya, untuk makluman semua, Felda Hotels Resort kita mempunyai 7 rangkaian hotel di seluruh Malaysia ya. So kita boleh pergi di Sabah, kita ada Felda Residence Sahabat. Kita mempunyai juga jenama seperti Merdeka Palace Hotel and Suite di Kuching, Sarawak, dan The Grand Beach Resort di Port Dickson. Selain daripada itu, pada siapa-siapa yang inginkan percutian yang lebih ke arah semula jadi, kita ada Felda Residence Tekam di Jerantut untuk kata cave exploration. Felda Residence Tanjung Leman di Mersing menawarkan kata pakej percutian untuk pulau di kepulauan-kepulauan sekitar Mersing. Dan tak lupa Felda Residence Hot Spring di Sungkai. Itu yang paling dekat dan paling popular lah, sebab dia menawarkan kata air panas secara semula jadi untuk semua pengunjung. Okey, jadi bersempena dengan Hari Peneroka Felda ni, Encik Muhammad, Encik Adib, jadi apakah promosi yang menarik yang ditawarkan oleh Felda Hotels and Resort? Okey, so promosi yang menarik kita tawarkan sempena Hari Peneroka ini, kita menawarkan harga yang sama kepada umum, iaitu harga Felda. So harga ni sebenarnya kita khususkan untuk orang kata kaki tangan Felda dan juga warga-warga peneroka lah. Tapi sempena Hari Peneroka ni kita tawarkan juga kepada semua masyarakat yang ada di luar sana, tapi hanya sah untuk 3 hari ni sahaja. Kita kerana nak bagi orang tahu that Felda juga mempunyai rangkaian hospitalitinya sendiri. Okey, Syarif, apakah harapan bersempena dengan Hari Peneroka Felda ni sebelum kita habis? Okey, so harapannya tak lain tak bukan, kita memang ingin supaya Felda lebih bergerak maju dan lebih kukuh lah. Selain daripada itu, kita pun nak bagi tahu jugalah bahawa Felda pun mempunyai perniagaan-perniagaan lain seperti dalam bidang hospitality. Alhamdulillah. Okey, itu dia tadi sedikit perkongsian daripada Encik Adib. Okey, terima kasih. Jumpa lagi. Baik, terima kasih Fahmi langsung dari Maib Serdang. Baik, kita berhenti berehat seketika. InsyaAllah menyusul selepas ini. Peninju Palestin cacat diseksa Israel. Alhamdulillah, masih bersama Berita Al-Hijrah. Kita beralih ke perkembangan di Gaza. Kehidupan seorang peninju dan jurulatih bina badan di Bethlehem Tebing Barat berubah 180 darjah selepas dipenjara selama 9 bulan oleh Israel. Bukan sahaja keadaan fizikal yang kini cacat, namun mental Muazzis Abayat juga terseksa selepas kerap meracau takut dibunuh walaupun telah bebas dari penjara baru-baru ini. Sebelum ini, Muazzis 37 tahun berbadan sasa tetapi kini badannya kurus dan terpaksa memerlukan bantuan untuk berjalan. Semasa mendapat kerawatan, dia yang trauma sempat meracau, "Saya sudah syahid," kerana dihantui kekejaman Israel yang mungkin tidak akan padam dari ingatannya. Lahzat
Dia juga turut memaklumkan pernah dipukul di perut, kakinya dibakar dan pergelangan tangannya cedera sehingga cacat. Lebih teruk, dia pernah dimasukkan dalam satu beg hitam untuk membunuhnya. Dia yang mula ditahan sejak Oktober 2023 memaklumkan keadaan tahanan di sana terlalu menyedihkan dan kekejaman yang berlaku tidak pernah terfikir oleh individu waras. Dalam erti kata lain, hanya orang gila sahaja yang boleh menyiksa manusia dengan begitu zalim. Tidak cukup dengan membunuh rakyat Palestin, Israel terus mencabar umat Islam dengan mula mengubah bentuk Masjid Ibrahim di Al-Halil, iaitu Masjid Persemadian Nabi Ibrahim. Seorang pegawai Palestin memaklumkan negara haram itu kini sedang memasang kepingan logam bagi menutup kawasan halaman masjid itu. Gubernur Al-Halil atau Hebron Khalid Dodin menyifatkan tindakan biadab itu sebagai satu provokasi untuk menyakitkan hati dan perasaan umat Islam seluruh dunia. Malah dia memberi amaran bahawa perbuatan itu juga boleh menjadi penyumbang kepada peningkatan ketegangan yang berlaku di Tebing Barat. Sehubungan itu, dia menggesa institusi hak asasi manusia antarabangsa serta agensi PBB, UNESCO mengambil tindakan segera untuk menghentikan perbuatan biadab itu. Proses ubah suai itu mendapat kecaman daripada kumpulan Jihad Islam Palestin yang menyifatkan ia satu usaha jijik Israel untuk mengyahudikan Masjid Ibrahim dan mengubah identiti Islam di sana. Penduduk setempat juga mula menunjukkan tanda protes dengan berdoa seusai solat Jumaat tadi di sebelah kawasan pembinaan baharu itu. Sementara itu, pihak berkuasa wakaf Al-Halil berkata masjid tersebut adalah wakaf umat Islam dan Israel tidak mempunyai hak ke atas Masjid Ibrahim. Coenzyme Q10 tingkat ke- Peneraju pendidikan awal kanak-kanak Al-Kathar Educate terus meneroka cabang baharu dalam industri. Ketua Pegawai Operasi yang merupakan pengasas Al-Kathar Educate, Datin Dr. Nur Fadilah Alias berkata, pihaknya bukan sekadar melahirkan guru prasekolah semata-mata tetapi juga mahu melahirkan usahawan sektor-sektor lain dalam industri kanak-kanak. Komitmen itu diperkukuh melalui pemeteraian Perjanjian Persefahaman MOU bersama Kolej Universiti Antarabangsa MAWIB UCMI. Kerjasama kedua-dua pihak itu bagi menyediakan latihan industri kepada pelajar jurusan pendidikan awal kanak-kanak. Kita akan kerjasama bagaimana kita akan melahirkan usahawan daripada graduan di UCMI. Yang mana kita melahirkan usahawan menjadi usahawan di akal sedikit. So one of the things, selain pada itu juga kita akan bekerjasama untuk masukkan mereka ke ke bidang-bidang yang lain seperti kami punya AKA Resort dan sebagainya supaya mereka-mereka gaduan yang keluar ni menjadi gaduan yang tahu semua and knowledge semua benda dan diorang bukan sahaja cikgu tadika and the end diorang akan jadi boleh diorang boleh pilih di mana option yang ada bersama dengan kawasan sedikit. Bagi permulaan, lebih 50 pelajar akan ditempatkan di lebih 200 cawangan tadika dan taska Al-Kausar Educate seluruh negara bagi mereka menjalani sesi latihan mengajar selama 3 bulan sebelum diserap menjadi guru tadika. Al-Kausar Educate turut bersedia membantu para graduan UCMI yang majoriti terdiri daripada golongan asnaf serta penerima zakat baitulmal untuk berkecimpung menjadi usahawan di bawah jenama Al-Kausar Educate seperti AKE Resort, AKE Seni, AKE Little Chef dan AKE Spa. Bukan sahaja peningkatan belakang kanak, kita ialah dalam industri kanak-kanak. Industri kanak-kanak ini terlampau meluas dan insyaAllah Al-Kausar di bawah AKE Group akan meluaskan industri kanak-kanak di dalam Malaysia. Jadi itulah kerjasama yang kita jalankan dengan UCMI. InsyaAllah mereka juga akan menghasilkan ataupun menunggu keputusan daripada MQA untuk adakan degree in childhood industry. Kan? So kira-kira kerjasama dua-dua ni memberi UCMI terutama mahasiswa-mahasiswi dalam program awal kanak-kanak dia beri peluang lebih awal supaya mereka tahu industri ini macam mana dan pendaran awal ni sangat bagus kerana memberi peluang untuk bekerja dan juga bersedia dalam untuk berkhidmat dalam industri awal kanak-kanak.
Selain UCMI, Al-Kausar Educates turut menyelaras sesi libat urus bersama beberapa institusi pendidikan bertauliah dalam bidang berkaitan pendidikan awal kanak-kanak termasuk Universiti Sains Malaysia USM, Universiti Selangor UNISEL dan Kolej Teknologi Antarabangsa Cybernetik. Kamaris Medicare Seram Berhad memperkenalkan dua produk penjagaan kesihatan iaitu Coenzyme Q10 Soft Gel dan Coenzyme Q10 Complex Chewable Tablet. Pengarahnya, Dato' Dr. Zahir Husaini Kamari berkata, pengambilan produk yang dibangunkan dengan formulasi dan kajian bersama Universiti Teknologi Malaysia UTM itu mampu menjaga kesihatan sel, seterusnya meningkatkan kesihatan tubuh badan. Katanya Coenzyme Q10 Soft Gel diformulasi khas dengan menggunakan teknologi dual lipo yang mempunyai aktiviti antioksidan yang tinggi. Manakala produk Coenzyme Q10 Complex Chewable Tablet merupakan formulasi yang lebih inovatif dibangunkan menggunakan teknologi pengkapsulan molekul menjadikannya larut air yang mempunyai kadar penyerapan masuk 3 kali ganda lebih tinggi. Suplemen Coenzyme Q10 itu adalah yang pertama di Malaysia dan memenangi anugerah berprestij di dalam bidang perkembangan bioproduk. Jadi apabila Q10 ini kita makan, dia akan menyihatkan semua sel badan kita dan akhirnya untuk jangka masa yang tertentu jika berlanjutan dia akan menyebabkan kesihatan tubuh badan, seluruh tubuh badan khususnya internal organ dan kulit untuk menjadi lebih sihat. Itu dipanggil double ataupun dual lipo release delivery yang dihasilkan oleh cendekiawan profesor-profesor dan doktor daripada UTM ini. Datuk Dr. Zahir berkata projek selama 15 bulan dengan suntikan dana sebanyak RM100,000 itu memfokuskan penciptaan formulasi yang efektif dan berkualiti tinggi untuk memastikan manfaat terbaik bagi pengguna. Projek penyelidikan ini berjaya meraih First Best Oral Presentation Award dalam 7 International Congress on Advance in Bioscience and Biotechnology di Turki tahun lalu. Beliau ditemui pada majlis pelancaran produk dan makmal bersama UTM yang disaksikan Naib Chancellor UTM Profesor Datuk Dr. Ahmad Fauzi Ismail di Johor Bahru. Projek-projek macam dengan Kamaris Medicare ini adalah sesuatu yang amat berimpak ya, kepada institusi pendidikan tinggi negara dan yang menghasilkan produk dan juga research yang berimpak outcome dia. Jadi kita nak dengan ada hubungan semacam ini dengan Kamaris Medicare, ini menjadi satu batu loncatan juga kepada industri-industri di luar sana. Mengguna pakai bekerjasama dengan pihak universiti seperti UTM untuk meningkatkan memperkasa lagi produk itu. Menerusi penubuhan makmal bersama di Institut Pembangunan Bioproduk, UTM akan memulakan projek penyelidikan baharu fasa kedua iaitu Micro Emulsification Plant Based Omega 3, Vitamin D3 dan Vitamin K2 Synergy Formulation for Improved Bioaccessibility. Ketua penyelidik projek Dr. Nur Hasmaliana Abdul Manas berkata projek itu menyasarkan hasil penyelidikan terbaru yang mampu membantu mencegah penyakit berkaitan saraf dan nyanyuk serta Alzheimer. Baik, sekian untuk malam ini. Saya Nazira Syaringat dan jurubahasa isyarat Muhammad Amsyar Zamani. Satukan umah dengan ilmu bagi memperkasa Malaysia Madani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.